Assalamualaikum. So it's from the Popiah Co. Okay, ini ada masala pat lama sambal sardin. Ini alo andai tadi. Yang ini dia punya dips, dill pickle, yogurt herb, salsa. So, ini dia punya dip eh. Tengok je tak tahu cakap. Ini dia sardin betul. Cuba masala. Masala betul lah. Rasa masala lah. But nice. Very flavorful. Dia punya sardin ni ada kat dalam ni, nampak ni. Ada rasa dia punya sardin. A bit salty, salty. And nice. Ini tadi apa? Yang ini yogurt herb. Yogurt. Dill pickle. Nak. Oh good. Dia punya sasam tu tak? What is your preference with your dip? Actually, semua sedap. But I like this one. I have not tried it lah. I like this one. Just so far lah. Ini macam creamy. Ini macam yogurt lah. Ini tomato-ish lah, I guess. Ni apa benda ni rasa dia? Salsa? Anda. I'm going to try the aloo anda also. This is your potato. Because macam... Why is it called aloo anda? Ni daripada mana ni? Mesti ada daripada somewhere kan? I think it's egg. Is it egg? Uh-huh. Egg potato. Kan? Potato dengan egg. Dia punya salsa sedap. Semua sedap lah. Dia punya dip. But I preference yang aku suka yang ni. Pickle ni sedap. Bye-bye. Thank you Popiah Co. Sedap. Okay, tengok. This one makcik recommend. Hashtag makcik recommend kan? Makcik recommend. Sedap ni.